Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, amma ba'du. Alhamdulillah dapat kita meneruskan pembelajaran kita ya untuk minggu ini, minggu yang ketiga. InsyaAllah pada hari ini kita masuk kepada satu topik yang baru ya. Pada minggu lepas, pada minggu yang lalu kita dah belajar satu tajuk daripada bab tauhid ya. Tajuk yang pertama iaitu al-aqidatus sahihah. Akidah yang benar. InsyaAllah pada hari ini pula kita masuk kepada bab yang kedua ya dalam buku Usuluddin kita, bab yang kedua iaitu bab tafsir ya. Bab tafsir pada tajuk yang pertama ya. Tajuk kita pada hari ini adalah at-taghallubu 'ala syada'idi ya. At-taghallubu 'ala syada'id ya. Maksud dia at-taghallubu menangani ya, atau menangani ataupun menghadapi ala ke atas asyada'id ya, kesusahan, kepayahan atau juga boleh juga musibah ya. InsyaAllah dalam bab tafsir ni kita akan belajar petikan daripada ayat Al-Quran yang dipilih, satu atau dua ayat ya, yang berkenaan yang berkenaan dengan tajuk ya. Macam tajuk kita hari ini menghadapi ke atas kesusahan ya, musibah. Macam mana kita nak menghadapi kesusahan, kepayahan ya. Kita ambil pengajaran daripada ayat Al-Quran ini ya. Seperti sekarang ini di zaman musim pandemik COVID-19 ni, macam mana kita nak menghadapi musibah yang ada ini ya. Okey. Siapa yang ada buku teks tu boleh keluarkan buku teks, buka pada tajuk kita pada hari ini. Okey. Okey, ini dia ya. Tajuk kita pada hari ini ya, At-Taghallubu 'ala Syada'id ya, buku teks pada muka surat Arba'atun wa Arba'una ya, muka surat 44 ya. Insya-Allah pada hari ini kita akan fokuskan kepada yang pertamanya qiraatul ayataini qiraatan mujawwadatan ya, membaca dua ayat yang berkenaan dengan tajuk ini dengan bacaan yang betul, yang mujawwadah yang baik dan bertajwid. Yang keduanya bayanu ma'anil kalimatil mukhtarah ya, menerangkan beberapa makna kalimat yang terpilih ya. Ada beberapa perkataan dalam ayat Al-Quran itu kita akan terangkan maksud dia. Yang ketiga adalah syarhul ayataini ijmalan ya. Kita akan mensyarahkan dua ayat ini ijmalan secara ringkas. Yang keempat adalah bayanu sababu nuzulil ayah mi'atun wa arba'atun wa khamsuna ya, menerangkan sebab nuzul ya. Apa maksud sebab nuzul? Sebab turunnya ayat ini ya. Ayat Al-Quran ini kan Al-Quran ini kan dia turun secara beransur-ansur ya, sedikit demi sedikit. Maka dia setiap ayat yang turun itu dia ada sebab dia. Mengapa diturunkan ayat itu, mengapa diturunkan ayat itu ya. Ya, jadinya dalam bab ini pada ayat 154 nanti akan diterangkan mengapa ayat ini diturunkan oleh Allah ya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Yang kelima adalah zikri kaifiyatul isti'anati billah ya, yang menyebutkan ya kaifiah ya, kaifiah mana? Bagaimana ya cara untuk kita meminta pertolongan kepada Allah. Dan yang keenam adalah zikri ma yu'khadhu minal ayah ya, menyebutkan apa yang boleh diambil daripada ayat ini ya, maksudnya pengajaran daripada ayat ini. Okey. Kita masuk kepada muka surat 45. Muka surat 45 ini dua potongan ayat yang kita akan pelajari hari ini ya. Dia dipetik daripada surah Al-Baqarah ayat 153 hingga ayat 154 ya. Kita dengarkan bacaan bagi ayat ini dulu ya. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Okey, itu dia bacaan bagi dua ayat ini. Jadi kat rumah tu boleh praktis, boleh cuba baca ayat ni dengan penuh tata tertib, dengan penuh tajwid. Okey. Okey, apa maksud daripada dua ayat ini? Ya, yang pertama, ya ayyuhallazina amanu, ya. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ya. Allah menyeru kepada semua orang-orang yang beriman. Apa dia? Apa yang Allah seru kepada kita? Ista'inu, ya. Mintalah tolong, ya. Minta tolong. Maksudnya kita minta tolong pada Allah bagaimana? Bis sabri, dengan sabar. Kita perlulah minta tolong pada Allah dengan kesabaran, ya. Lagi wassalah, dan solat, ya. Allah seru kita, wahai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan, ya. Ini minta pertolongan kepada Allah dengan kesabaran dan juga dengan solat, ya. Innallaha, sesungguhnya Allah, ma'as sabirin, bersama dengan orang-orang yang sabar, ya. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Jadi siapa yang sabar, Allah bersama dengan dia. Maka jika dia minta pertolongan, insya-Allah Allah akan kabulkan. Lagi, ayat yang seterusnya, wala taqulu, jangan engkau katakan apa? Liman yuqtalu, bagi sesiapa yang dah meninggal ataupun yang telah syahid, yang telah mati fi sabilillahi, ya, pada jalan Allah. Ya, jangan kita katakan kepada orang yang telah mati, yang telah syahid di jalan Allah, maksudnya dia pergi berjihad di jalan Allah, amwatun, telah mati. Jangan engkau katakan bagi sesiapa yang telah meninggal pada jalan Allah itu telah mati. Bal, bahkan ahyaun, mereka ini yang telah mati di jalan Allah ini, mereka ini ahyaun, mereka ini hidup. Walakin, akan tetapi, la tash'urun, kamu tidak merasainya, ya. Orang yang mati di jalan Allah ini, mereka ini bukanlah mati, mereka hanya meninggalkan dunia ini sahaja. Bahkan mereka ini hidup, ya, hidup di sisi Allah, tetapi kita tidak merasakannya. Ya, itu yang Allah nak sampaikan pada ayat ini. Okey. Kita lihat pula kepada ma'anil kalimat al-mukhtarah, ya, makna beberapa kalimat yang kita pilih daripada ayat ini. Yang pertama, al-isti'anatu. Ya, al-isti'anatu. Apa maksud al-isti'anatu? Al-isti'anatu itu adalah talabul ma'unati wal qudrati 'alal qawli awil 'amali. Ya, isti'anah ini apa dia? Talabul ma'unah, ya, meminta pertolongan, wal qudrati, dan kekuatan, 'alal qawli, di atas kata-kata, ataupun al-amali, perbuatan. Itu maksud isti'anah. Apa dia isti'anah? Meminta pertolongan atau kekuatan di atas kata-kata atau perbuatan. Maksudnya kita minta tolong pada Allah, berikan kita bantuan ataupun berikan kita kekuatan, sama ada dalam bentuk kata-kata. Maksudnya kita berdoalah kepada Allah, ataupun dalam bentuk perbuatan. Dalam bentuk perbuatan maksudnya kita solat, kita lakukan perbuatan yang boleh mendekatkan diri kepada Allah. Ya, itu maksud isti'anah, ya, meminta pertolongan. Yang kedua adalah as-sabru. Ya, as-sabru. Ya, apa pula maksud as-sabru? Hamlun nafsi 'alal makruhi. Ya, hamlun nafsi 'alal makruhi. Ya, hamlu, ya, menahan an-nafsi, menahan diri, 'ala, ke atas, al-makruh, perkara yang dibenci, perkara yang dilarang, perkara yang dibenci dan yang dilarang oleh Allah. Jadi bila disebut kata sabar, apa dia sabar? Sabar adalah
menahan diri daripada perkara yang makruh dan dibenci. Yang ketiga pula adalah asy'uru, ya, asy'uru. Asy'uru adalah al-ihsasu bisyai'i. Ya, al-ihsasu bisyai'i, ya. Al-ihsas maksud dia merasakan, merasakan bisyai'i, dengan sesuatu. Itu maksud asy'ur, ya, merasakan dengan sesuatu. Okey, itu dia apa nama? 3 ma'ani kalimat. Yang pertama isti'anah, iaitu talabul ma'unah. Yang kedua as-sabru hamlun nafsi, dan yang ketiga asy'ur al-ihsasu bisyai'i, ya. Okey, yang seterusnya adalah syarhul ayati ijmalan, ya, syarah kepada ayat, yang 2 ayat yang kita bacakan tadi daripada surah Al-Baqarah itu ijmalan, ya, secara ringkas saja, ya. Bila sebut tentang syarah kepada sesuatu ayat Al-Quran itu dia ada 2. Satu nama dia syarhu ijmali, ya, syarah secara ringkas. Maksudnya kita secara umum saja ayat itu nak ceritakan tentang apa, nak bagi tahu tentang apa. So bila sebut tentang syarah begitu, dia tak panjang lah, dia pendek dalam 1 perenggan, 2 perenggan begitu saja. Syarah yang kedua, yang jenis yang kedua pula nama dia syarhu tafsili. Syarhu tafsili ni pula adalah syarah penerangan secara terperinci. Bila sebut secara terperinci, dia jadi lagi panjang, jadi lagi dalam, jadi lagi detail, kan begitu. So dia bermuka-muka surat ataupun boleh jadi satu kitab. Sebab itulah bila kita tengok kitab tafsir Al-Quran, semuanya yang tebal-tebal. Maksudnya di situ dia syarahkan sesuatu ayat Al-Quran itu dengan terperinci, dengan mendalam apakah yang Allah nak bagi tahu daripada sesuatu ayat itu. Okey. Okey, di sini syarhu ijmalan, secara ringkasnya saja, 2 ayat ini nak cerita tentang apa? Kita baca. Amarallahu ta'ala bil isti'anati bis salati li'annaha ibaduddin. Ya, amarallahu ta'ala. Allah telah memerintahkan. Maksudnya Allah telah memerintahkan kepada kita bil isti'anah, ya, dengan meminta pertolongan. Minta pertolongan bis salati, ya, dengan solat. Allah suruh kita minta pertolongan dengan solat. Li'annaha, kerana solat itu adalah imaduddin, tiang agama, ya. Allah memerintahkan kita supaya minta pertolongan. Bagaimana nak minta pertolongan dengan Allah? Bis salah, dengan solat. Sebab apa? Sebab solat ini adalah imaduddin, adalah tiang agama. Wahia, dan juga ia, solat ini dia juga silatun, ya, penghubung bainal abdi wa rabbihi. Ya, solat ini juga merupakan penghubung bainal abdi, di antara hamba, wa rabbihi, dan Tuhannya. Itu dia. Bila seseorang itu solat, maka solat ini menjadi penghubung di antara Allah dan juga hambanya. Lagi, wa amara aidan, dan Allah juga memerintahkan al-mu'minina, orang-orang mukmin ini, bil isti'anah, dengan minta pertolongan, ala umurihim, ke atas hal-hal mereka, ad-dunyawiyah, urusan keduniaan. Ya, Allah bukan saja suruh kita ni minta tolong dalam hal-hal akhirat sahaja. Allah juga suruh kita ini supaya minta tolong, ya, al-isti'anatu ala umurihim ad-dunyawiyah. Allah juga suruh kita ni minta tolong pada dia, minta tolong pada Allah pada hal-hal dunia ini. Walaupun dia berkaitan dengan hal-hal keduniaan, tapi kita minta tolong pada Allah juga. Jangan minta tolong pada orang lain. Contoh apa hal keduniaan? Nak minta kaya ke, nak minta sihat tubuh badan ke, nak rumah besar ke apa-apa pun kita mesti minta tolong hanya pada Allah, ya. Tak ada daya upaya yang lain yang boleh menolong kita melainkan dengan Allah sahaja. Kalau ada orang tolong pun itu semua hanya dengan izin Allah. Jadi semua kembali kepada Allah, ya. Itu nama-nama tadi. Allah suruh kita minta tolong pada hal-hal keduniaan. Jadi lagi Allah suruh kita minta tolong daripada apa? Daripada wahabsin nafsi,
dalam menahan diri kita. Kita ni kadang-kadang biasalah manusia kadang-kadang tak mampu tahan diri. Macam-macam nafsu nak buat. Jadi Allah suruh kita minta tolong dengan dia. Minta tolong, ya Allah, kau tolonglah supaya diri aku ni dapat menahan. Habsin nafsi, menahan diri aku daripada melakukan perkara-perkara yang buruk. Dan juga yang seterusnya, wakaffiha amma takrahu, dan menahannya daripada perkara-perkara yang takrah, yang dibenci. Kita minta pada Allah supaya tahan kita ni daripada melakukan perkara-perkara yang dibenci. Lagi, walamma zakara subhanahu wa ta'ala, dan apabila zakara subhanahu wa ta'ala, Allah menyebutkan, ya, dan apabila Allah menyebutkan al-amra bil isti'anati, ya, arahan meminta pertolongan bis sabri, dengan sabar, ya. Apabila Allah menyebutkan, ya, arahan perintah meminta pertolongan dengan sabar, ala jami'il ahwali, dalam setiap perkara, ya, ala ke atas, jami'i ke semua, ahwal perkara, zakara namuzajan, Allah juga menyebutkan, ya, zakara, Allah sebutkan, namuzajan, contoh, mimma, daripada apa, yusta'anu, yang boleh kita minta tolong, bisabri, dengan sabar itu, alaihi, ke atasnya. Iaitu apa dia? Allah suruh kita minta tolong dengan kesabaran. Macam mana nak minta tolong dengan kesabaran tu? Allah bagi contoh. Contohnya apa? Wahwa, iaitu al-jihadu fi sabilihi. Berjihad pada jalannya, berjihad pada jalan Allah. Wahwa afdalu, dan ia, yang berjihad pada Allah ini perlukan kesabaran. Wahwa afdalu, dan ia adalah sebaik-baik at-ta'atil badaniyati, ketaatan badan kita. Itu dia berjihad di jalan Allah ni dengan penuh kesabaran. Itulah dia ketaatan badan kita yang paling tinggi, yang paling afdal. Okey. Itu dia syarah ayat, dua ayat ini secara ringkasnya, ya. Okey. Okey, kita masuk pula kepada muka surat yang seterusnya. Muka surat 46, ya. Kita masuk pula kepada sababun nuzulil ayati mi'atun wa arba'atun wa khamsuna, ya. Sebab nuzul, sebab turunnya ayat 154 ini, ya. Kenapa Allah turunkan ayat ini, ya? Okey, kita tengok bawah ni. Sebab apa? Sebab nuzul dia. Nazalat fi qatla badrin, ya. Ayat ini nazalat, diturunkan, fi, pada, qatla, ya. Qatla ni orang-orang yang syahid, orang-orang yang syahid dan meninggal, ya. Di mana? Di dalam Badrin, dalam perang Badar, ya. Kan dalam Islam ada satu perang, kan, namanya perang Badar, kan. So ayat ni diturunkan kepada qatla, orang-orang yang syahid dalam perang Badar, ya. Wa kanu, mereka ini bilangannya arba'ata asyara rajulan, ya. Bilangan mereka ini 14 orang pemuda, 14 orang lelaki yang syahid dalam perang Badar ini, kan. Ya, minhum, di antara 14 orang yang syahid ini tadi, tamaniyatun minal ansar, ya, 8 orang daripada orang Ansar, wasittatun minal muhajirin, dan 6 orang pula daripada orang muhajirin, kan. Daripada 14 orang yang syahid ini, 8 orang daripada orang Ansar. Orang Ansar ni orang yang asal duduk Madinah tu, kan. Dan 6 orang pula daripada orang muhajirin. Orang muhajirin pula orang yang asal daripada Makkah, yang berhijrah bersama-sama dengan Nabi ke Madinah, ya. Itu bilangan yang syahid, yang terkorban dalam perang Badar, ya. Dalam perang Badar, Islam menang, ya. Kafir Quraisy kalah dalam perangan ini, ya. Wasababu, dan sebabnya turunnya ayat ini adalah annan nasa kanu yaquluna lirrajuli yaqtulu fi sabilillah. Annan nas, sesungguhnya manusia ni, orang-orang ramai ni, manusia ni, kanu yaquluna, mereka mengatakan, orang ramai ni mengatakan, lirrajuli,
kepada pemuda-pemuda ini, pemuda yaqtulu fi sabilillah, kepada pemuda yang mati atau yang syahid pada jalan Allah ini. Mereka cakap apa? Bila nampak aja orang yang dah syahid ni, dah mati ni dalam perang Badar ni, orang kata apa? Mata fulanun, telah matilah si fulan ni. Semua dia sebutlah nama seorang-seorang. Mata fulanun, telah matilah apa nama si fulan, wa zahaba anhu na'imud dunya wa ladzatuha, wa zahaba, telah hilanglah, anhu, daripadanya, daripada yang telah syahid ini tadi, na'imud dunya, nikmat di dunia ini, wa ladzatuha, dan kelazatannya. Orang kata kepada orang yang dah meninggal ni, orang ramai ni kata, oh, dia orang ni dah meninggal, hilanglah dia orang nikmat dunia dan kelazatan dunia. So jadinya fa'anzalallahu hadhil ayah, maka Allah menurunkanlah ayat ini. Ya, Allah nak bagi tahu tadi apa? Nak bagi tahu yang diorang ni sebenarnya tidak mati, bahkan mereka ini hidup di sisi Allah, walakin la tashurun, tapi kita tak dapat merasainya. Kalau nak rasa, matilah sama-sama dengan mereka. Okay. Qala Ibnu Abbas, kata Ibnu Abbas, qutila Umair ibn Hummam bi Badrin, telah syahidlah Umair bin Hummam bi Badrin, di dalam perang Badar. Telah, ini salah seorang lah, nama salah seorang yang syahid dalam perang Badar. Okey. Ini gambar, gambar di Badar. Badar tu nama satu tempat lah, nama satu tempat di antara Mekah dan Madinah. Dia berada di tengah-tengah, jauh sana, beratus-ratus kilometer, Ghazwatun Badar, perang Badar. Perang Badar ini, ia ghazwatun, adalah suatu peperangan, waqa'at fis sabi'i asyara, yang berlaku pada 17 hari bulan, min Ramadan, daripada bulan Ramadan. Kena ingat, perang Badar ni berlaku bila? Perang Badar ini berlaku pada 17 Ramadan. Cuba bayangkan, bulan Ramadan ni bulan apa? Bulan puasa. Saya bayangkan di bulan puasa ini apa namanya, umat Islam waktu tu pergi berperang. Kita jangan kata berperang, nak tahan lapar dan dahaga pun dah tak larat, kan? Min Ramadan, fil amis sani, 17 Ramadan tahun kedua, minal hijrah, daripada hijrah, tahun kedua hijrah. Sekarang ni dah 1400 lebih, kan? Maksud dah 1400 tahun dahulu berlakunya perang ini, al-muwafiq, bersamaan dengan salah satu asyara Maris, 13 hari bulan Mac, situmi'atin wa arba'atun wa ishruna Masihi, 17 Ramadan tahun kedua hijrah ini bersamaan dengan 13 Mac 624 Masihi. Okey, yang seterusnya muka surat 47, muka surat 47, kaifiyatu al-isti'anatu billahi, kaifiyah, cara ataupun bagaimana kita hendak al-isti'anati billah, minta pertolongan dengan Allah. Bagaimana kita nak minta tolongan Allah? Bukan mudah-mudah aja kita nak minta tolongan Allah ni. Bagaimana? Ada 3 cara, kita nak cara kita nak minta tolong dengan Allah, Yang pertama, al-isti'anatu bis-salati, minta tolong dengan Allah ni bagaimana? Dengan solat. Kita solat kepada Allah. Kenapa? Sebab apa kena solat? Li'annaha, kerana solat ini adalah ummul ibadati, adalah ibu segala ibadah, apa-apa pun yang pertama adalah solat, kan? Macam soalan kubur yang pertama, kan, Allah tak tanya, malaikat tak tanya soal apa nama ibadah-ibadah yang lain. Allah tanya solat dahulu. Kalau solat lepas, okey, baik, yang lain semua okey, semua jadi mudah saja. Dan juga solat ini adalah wahya, dan dia tariqus silati billah, jalan perhubungan dengan Allah. Jadi kalau kita selalu solat, maka kita selalu berhubung dengan Allah. Jadi bila kita selalu berhubung dengan Allah, maka kita mudahlah untuk meminta pertolongan Allah. Itu yang pertama, minta tolong dengan solat. Yang kedua, kaifiyatu isti'anah billah, yang kedua adalah al-isti'anatu bis-sabri, li'annahu yuqawwi ala tahammulil masyaqqati wa thabati ala al-masaib,
Al-isti'anatu bis-sabri, kita minta tolong pula dengan sabar. Tadi dengan solat, ini dengan sabar pula. Kenapa sabar? Sebab sabar ini li'annahu, kerananya dengan kita bersabar ini yuqawwi, boleh menguatkan ala tahammulil masyaqqah, ke atas kita untuk tahammuli, untuk menanggung. Bila kita ni sabar, maka kita akan jadi kuat untuk tahammuli, untuk menanggung al-masyaqqah, kesusahan. Bila kita selalu sentiasa sabar, insya-Allah kita akan mudah untuk mampu untuk menanggung kesusahan, wasabat, dan juga tetap teguh alal masaib, ke atas musibah. Kita akan sentiasa berdiri teguh, tidak mudah goyang bila kita sentiasa sabar. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, al-isti'anatu bid-du'a'i li'annahu mukhul ibadati wa silahul mu'min. Isti'anah, minta tolong, bid-du'a, dengan berdoa. Dah solat, dah sabar. Yang terakhir, berdoa. Kenapa dengan doa? Li'annahu, kerana doa ini apa dia? Mukhul ibadah. Dia otak kepada ibadah ni. Otak kan ni berfungsi untuk berfikir segala-galanya. Begitu juga doa. Doa ni seperti seperti otak kepada ibadah, wasilahul mu'min, dan juga senjata bagi orang mukmin. Jadi penting kan, dia sebagai senjata kita untuk menghadapi segala dugaan dan cabaran. Okey, kita masuk kepada seterusnya. Manzilatun, manzilatus syuhada'i indallahi, manzilatu, kedudukan ataupun martabat, boleh juga kedudukan atau martabat asyuhada, syuhada, orang-orang yang syahid ini, indallah, di sisi Allah, kedudukan ataupun martabat orang-orang yang syahid di sisi Allah, innal jihada ibadatun tusili ila maqamil qurbi, innal jihada, sesungguhnya jihad ini, bila kita berjihad di jalan Allah ini, ibadatun, merupakan suatu ibadah. Jihad ini merupakan suatu ibadah tusili, yang menyampaikan, ila, kepada maqamil qurbi, maqam, kedudukan qurbi, yang dekat dengan Allah. Bila kita ibadah jihad ini tadi merupakan ibadah yang menyampaikan kita kepada maqam yang mendekatkan diri kepada Allah. Wa inna lisyahidi, dan sesungguhnya bagi orang-orang yang syahid itu, manzilatan azimatan, suatu kedudukan yang azimah, yang mulia, yang tinggi, yang agung, indallahi ta'ala, di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, haitsu wasala ila maqamil liqa. Haitsu, yang mana orang-orang yang syahid ini, kedudukan mereka ini tadi, wasala, sampai, ila maqamil liqa, kepada maqamil liqa, kepada kedudukan liqa. Kedudukan liqa ni macam mana? Kedudukan liqa ni adalah liqa'ullah ta'ala liyabqa indahu. Maqam liqa ni macam mana? Liqa'ullah, berjumpa dengan Allah. Ni maksudnya dekat akhirat nantilah. Orang-orang yang syahid nanti dekat akhirat nanti sampai maqam liqa'ullah, berjumpa dengan Allah, liyabqa indahu, untuk kekal di sisinya. Masya Allah, tabarakallah. Untung orang-orang yang syahidnya, sampai maqam liqa, dapat berjumpa dengan Allah dan kekal di sisi Allah. Itulah matlamat bagi seorang manusia ni. Tak ada apa yang lebih tinggi lagi. Bahkan syurga itu pun dah sangat indah, sangat seronok dah. Tapi kalau kita dapat jumpa Allah, dapat lihat Allah, nikmat syurga tu hilang. Nikmat syurga tu rasa tak ada apa. Sebab nikmat dapat jumpa Allah tu lebih tinggi. Tak terjangkau di akal. Wa yarzuqu min rizqihi, dan Allah akan memberikan rezeki, min rizqihi, daripada rezeki-rezekinya. Allahu Akbar. Kan, dapat kekal di sisi Allah, dan Allah bagi dia rezeki yang melimpah ruah, kan.
Untung orang-orang yang syahid ni ya. Faqad syabbahal Quranul Karim, ya, apa nama? Telah mensyabbah, apa nama syabbah? Telah mengumpamakan ya Al-Quranul Karim, maksudnya Al-Quran telah mengumpamakan al-jihada bitijarati. Al-Quran ini mengumpamakan jihad ini umpama suatu perniagaan, seperti berniaga. Macam mana jihad ini macam suatu perniagaan? Haitsu yabi'ul mu'minuna arwahahum liyashtaru al-jannah. Haitsu yang mana yabi'u ya, menjual, al-mu'minuna ya, menjual seorang mukmin itu arwahahum, roh-roh mereka, diri mereka. Mereka ni jual diri mereka untuk apa? Liyashtaru al-jannah, untuk membeli syurga. Itu dia katakan jihad ini umpama satu perniagaan. Kita jual, umpama dia tu, kita menjual roh kita ini untuk membeli, untuk mendapatkan syurga kan. Setakat roh kita ni tak ada apa sangat nak bandingkan nikmat syurga itu nanti. Beruntung orang yang dapatnya berjihad di jalan Allah. Okey, ini syuhada ghazwatin Badar ya, syuhada, orang-orang yang syahid dalam peperangan Badar ya. Dah sebutkan sebelum tadi kan, semuanya ada 14 orang ya, 14 orang yang Islam ya. Orang kafir pun ada juga yang mati, tak termasuk syuhada lah. Orang kafir kita tak panggil orang yang syahid ya, mereka tu mati saja, bukan orang yang syahid. Ni yang syahid maksud orang yang Islam yang meninggal dalam perang Badar ada 14 orang. 6 orang daripada Muhajirin dan 8 orang daripada Ansar ya. Yang 6 orang ini dia. Ini orang-orangnya, yang orang-orang yang sangat bertuah ini ya. Ubaidah bin Haris bin Abdul Muttalib. Ni siapa ni? Ini kira sepupu Nabi ni kan. Abdul Muttalib ni atuk Nabi kan. Datuk Nabi kan Abdul Muttalib. Al-Haris ni bapa saudara Nabi. Kan Abdullah bin Abdul Muttalib. Ini abang kepada Abdullah. Abang dia, bapa saudara Nabi lah Haris. Anak kepada Haris, Ubaidah. Maksudnya ini adalah sepupu Nabi. Lagi Umair bin Abi Waqqas, wa huwa akhu Sa'ad. Ini apa nama? Abang kepada Sa'ad. Sa'ad ni sangat terkenal lah antara sahabat Nabi yang terkenal. Sa'ad bin Abi Waqqas. Ini adik-beradik dia yang syahid. Umair bin Abi Waqqas. Lagi Zu Shimalain bin Abdu Amri wal Khuza'i. Lagi Aqil bin Al-Bukair Al-Laysi. Mihja' Maula Umar ibn al-Khattab ya, Mihja' Maula ni apa, pembantu ya, macam orang suruhan, orang gaji kepada Umar ibn Khattab. Meninggal juga syahid dalam perang Badar. Lagi Safwan bin Bayda. Ni semua 6 orang daripada Muhajirin. Daripada Ansar pula ada 8 orang ya, Sa'ad bin Khaisamah, Mubashir bin Abdul Munzir, Yazid bin Haris, Umar bin Humam, Rafi' bin Al-Mu'alla, Harithah bin Suraqah, Auf bin Al-Haris. Ni adik-beradik ni. Auf bin Al-Haris dengan Yazid bin Al-Haris. Dia bukan adik-beradik dengan yang ni tadi, yang Muhajirin kan ya. Ni yang 2 orang, nombor 3 dengan 7 ni adik-beradik. Sama juga dengan nombor 8 ya. Al-Mu'awwidh bin Al-Haris wa huwa akhu Auf. Ni 8 orang. Okey. Okey, seterusnya yang terakhir ya. Nak habis dah ni. Yang terakhir muka surat 48. Ya, ma yu'khadhu minal ayah ya, apa yang kita dah boleh ambil, apa yang boleh diambil daripada ayat ini ya, 2 ayat ini tadi ya. Maksudnya pengajaran daripada ayat ini, tajuk apa nama, at-taghallubu 'ala syada'id ini, dalam menghadapi segala kesusahan dan kepayahan, apa yang boleh kita ambil? Yang pertama, fadilatus sabri wal amru bihi ya, kelebihan sabar dan suruhan padanya. Maksudnya kelebihan sabar. Dah disebutkan tadi kan. Wasta'inu bis sabri was salah ya, minta tolong dengan sabar ya. Sabar ni kunci kepada ibadah kita. Jadi disebutkan sini tentang kelebihan sabar wal amru bihi, dan perintahnya. Maksudnya Allah perintahkan kita supaya sabar. Lagi yang kedua, fadlus syuhada'i ala ghairihim ya. Fadlus syuhada ya, kelebihan orang-orang yang syahid ala ghairihim, ke atas orang lain. Apa namanya, orang syahid je yang dapat kelebihan ni, orang lain tak dapat. Mereka orang yang beruntung. Yang ketiga, izharu ma alaihil mumtahin min quwwatin au dha'fin au dhi'fin ya, izharu ya, apa nama,
menzahirkan ma alaihi mumtahin, ke atas apa ke atasnya mumtahin, orang yang diuji itu, min quwwatin, daripada kekuatan, au dhi'fin, ataupun kelemahan, ya. Al mumtahin, orang yang diuji ini akan terzahirlah, terzahirlah daripadanya quwwah atau dhi'fin, ataupun kelemahan. Jika dia kuat, dia mampu menghadapinya. Kalau dia lemah, itulah tadi, isti'anah la billah, minta tolong dengan Allah supaya kita kuat untuk menghadapi segala ujian yang Allah berikan kepada kita, kan. Allah berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ya. Allah ini tak akan menguji seseorang hambanya itu melainkan apa yang kita mampu, insya-Allah, ya. Apa yang Allah berikan ujian, dugaan itu, insya-Allah kita mampu tanggung, kita mampu. Ya, cuma kita sanggup tak sanggup saja lagi, ya. Okey, sekadar itu sajalah, habislah tajuk ini, ya. At-taghallubu 'ala syada'id, ya. Saya harap semua dapat faham, ya. Berkenaan dengan tajuk ini tadi, ya. Tajuk ini berkisar tentang bagaimana kita nak menghadapi kesusahan. Bila kita menghadapi sesuatu kesusahan, musibah, maka kita minta tolonglah dengan Allah. Jangan minta tolong dengan makhluk. Ya, tak ada makhluk yang dapat mengapa-apakan kita melainkan dengan izin Allah, kan? Ya, isti'anatu billah, minta tolong dengan Allah. Bagaimana? Dengan yang pertama tadi, ya, sebut kaifiah tadi ada 3. Yang pertama bis solah, dengan solat, tidak kiralah sama ada solat fardu ataupun solat sunat. Setiap kali lepas solat fardu, kita boleh berdoa minta tolong kepada Allah. Yang kedua, isti'anah bis sabri, minta tolong dengan kesabaran, ya. Bila kita sabar, maka kita kuatlah untuk menanggung segala kepayahan. Dan yang ketiga, al-isti'anatu bid-du'a, ya, minta tolong dengan sentiasa berdoa kepada Allah. Sebab apa? Sebab doa ini merupakan otak kepada ibadah. Okey. Harapkan dapat semua faham, ya, daripada topik perbincangan kita pada hari ini. Moga-moga apa yang dipelajari dapat kita amalkan, dapat kita praktikkan dalam kehidupan seharian kita. Cukup sekadar itu untuk minggu ini. InsyaAllah kita sambung kelas kita pada minggu hadapannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.